Makan apa, Bu? Kelapa muda. Wih. Mantap nih kelapa muda. Mantul. Rasa apa, Bu? Rasa strawberry. Rasa kelapa. Tumben banyak makan, Bu. Sudah. Habis 5 dah. Hah, tuh. 5 biji, Bro. Mumpung gratis. Biji kok, Dek? Tumpah kok. 5 biji. Hajar, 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 hajar. Malam nih ngompol. Mantap. Mantul. Kayak orang nggak pernah makan kelapa loh. Kampung halaman. Kampung halaman. Kampung halaman. Udah apa? Nih kelapanya ngambil sini, Bro. Nih. Mau diambil sini besok lagi lah. Kasian. Tuh.